Ya mas sekalian, insyaAllah terus saja kita sambung pelajaran kita yang kedua untuk menjimat masa. Dan pelajaran kita hari ini yakni sambung pelajaran dengan Al-Kabair, ya, dosa-dosa besar. Al-Kabair atau dosa-dosa besar yang akan kita pelajari yakni Al-Kabirah Ats-Tsaminah wal 'Ishrun. Dosa besar yang ke-28. Muka surat 275. Aklul haram wa tanawuluhu ala ayyi wajhin kana. Dosa yang ke-28 ialah aklul haram wa tanawuluhu ala ayyi wajhin kana, yakni memakan atau memanfaatkan harta yang haram. Makan atau memanfaatkan yang haram dalam bentuk apapun. Dalam bentuk apapun. Sebab di sini bukan hanya memakan sebenarnya jamaah sekalian ya. Yang lebih tepatnya yakni memanfaatkan. Sebab kalau memakan nanti jamaah fikir nanti yang haram ni tak boleh dimakan rupanya. Yang tak boleh dimakan tapi dipakai boleh. Benda yang haram rupanya tak boleh untuk beri makanan. Tapi untuk bayar sewa hotel boleh. Lah. Rasuah ni rupanya tak boleh untuk kenduri sebab dimakan. Tapi untuk extension dapur boleh. Mana tu? Tak, maksudnya bukan makan, memanfaatkan, menggunakannya. Dimakan pun tak boleh, untuk beli kasut pun tak boleh, besarkan bilik air pun tak boleh. Namanya haram. Jadi di sini yakni min ayyi wa tanawulu ala ayyi wajhin kana. Dan mendapatkannya dari dalam bentuk apapun, cara apapun. Kenapa dikatakan makan? Ya, karena biasanya mungkin makan itu ya kalimat yang biasa kan. Dalam bahasa kita pun kan uang kerja mati-matian yang kecil, yang besar pun kan kalau ditanya apa ni kan, cari makan kan begitu. Kerja ringan pun cari makan, yang dah syarikat besar pun awak masih cari makan. Memang betul jamaah sekalian, di dalam Al-Quran ada perintah Allah Subhanahu Wa Taala ni supaya kita mengambil berat tentang apa yang kita pakai, tentang apa yang kita manfaatkan, khasnya tentang apa yang kita makan. Falyanzuril insanu ila ta'amih. Falyanzuril insanu, hendaklah manusia itu melihat, memperhatikan ila ta'amihi, kepada makanannya. Memang apa yang kita nak ambil, apa yang kita nak makan, apa yang kita nak pakai, Allah suruh kita perhatikan betul-betul. Itu Al-Quran surah Abasa wa Tawalla tu ayat 24 kalau tidak salah di sana. Dan tidak sedikit dalam Al-Quran ayat-ayat yang suruh kita kulu mimma fil adi halalan thayyibah. Makan oleh kamu apa yang di bumi ini yang halal dan yang thayyib. Kulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyibah. Banyak sekali. Banyak sekali. Hanya sahaja dalam dosa yang ke-29 ini, yakni harta yang haram atau yang haram ini merujuk kepada haram kerana oleh sebab cara memperolehnya. Bukan haram datiahnya. Jadi dosa yang ke-9 ini tidak cerita tentang arak walaupun dia haram. Karena arak itu haram zatnya. Tidak cerita tentang bangkai karena bangkai itu haram zatnya. Bukan darah dan bukan daging ini, apa dia panggil ni? Si kaki pendek ni. Bukan daging si kaki pendek ni. Si Pinky ni lah, si Pinky ni. Bukan itu. Ini haram cara memperolehnya, cara mendapatkannya. Yang waliyadzubillah tumadzubillah
akhir-akhir ini adalah sudah nampaknya sudah begitu ramai yang tidak indah. Katsiran nar katsiran minan nas fi hadzal zaman ghairu mutammin bi kauni mali min halal atau haram. Ramai orang sekarang yang tidak pedulikan, kurang ambil berat tentang apa yang hendak diambilnya ini halal ataupun haram. Ma'a anna salata sakhsi turaddu li'annahu akalul haram. Sedangkan orang yang memakai, mengambil, menggunakan makanan yang haram, salatnya tidak diterima. Yanti wa la yantafu siyamuhu. Salatnya tidak memberi manfaat. La yuqbalul hajju bimalin haram. Bahkan dia pergi haji dengan duit haram pun tidak diterima. Yang lain kata labbaik Allahumma labbaik labbaik. Malaikat jawab, Allah jawab. La bala labbaik wala sadaik. Tak ada labbaik, tak ada sadaik buat kamu. Sia-sia. Itu yang ayat ini. Jadi berkaitan dengan belum lagi wala yustajabu du'auhu. Doanya tidak dikabulkan. Merengek-rengeklah, merintih-rintihlah. Walaupun dalam keadaan yang susah dan kritikal, doa tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang haram yang di sini maksudnya. Sebab kesan daripada mengambil, mendapatkan sesuatu yang tidak halal luar biasa. Memandangkan kesannya sangat dahsyat, maka perbuatan mengambil sesuatu, mendapatkan sesuatu yang tidak halal adalah dosa yang amat-amat besar, amat-amat berat. Amat-amat berat. Ima dengan cara riswah, ima dengan cara riba, ima dengan cara jual beli benda yang diharamkan, ima dengan cara menipu, ima dengan cara memperdaya orang, ima daya merampas hak orang, ima termasuk yang kita belajar di tempoh hari. Ima dengan cara menjual barang, menyuruh barang untuk dijual. Orang suruh barang, suruh apa suruh namanya? Suruh ya? Timbun. Suruh ke menimbun barang? Suruh banyak-banyak. Biar di luar sana nanti kurang stok dia. Bila stok kurang maknanya, dan sementara yang perlu banyak, maknanya harga melambung melangit. Dengan kemudian pada itu baru dia, keuntungan itu tidak sah jamaah sekalian. Keuntungan tidak sah. Apa yang kita perlu dengan cara yang menipu? Jual barang yang ada cacat celanya. Cacat celanya pula coba ditutupi sehingga pembeli tertipu. Sepatutnya bila ada cacat celah tunjukkan ini cacat, ini. Ini sebenarnya pintu kereta ni dah tukar, ni bukan ori. Awak jangan terpedaya. Memang catnya okey, tapi ini dah tukar. Bonet itu pun ini dah tukar ni. Ya. Kereta ni nampak cantik, tapi sebenarnya sudah 6 kali aksiden. Tunjukkan, beritahu. Sekarang harganya sekian yang saya tawarkan. Dan keadaannya seperti ini, Anda boleh lihat sendiri. Kalau rasa mahal, ya mungkin saya boleh kurangi. Jangan ditutup tu. Ini ponci, ini murah. Harga, kita kata harga murah, tapi kereta teruk. Kalau orang tu beli sekalipun dia, ya saya beli. Kan kita tipu dia. Apa kita fikir harga yang kita perlu ini halal? Haram. Inilah yang tajuk ini. Yang dosa yang ke-19. Dengan cara yang mana caranya kong kaling kong lah. Dengan cara kong kaling kong. Tahu kong kaling kong? Saya pun tak tahu. Bahasa itu pun tak ada arti. Maknanya cara itu tak boleh difahami. Mana praktiknya pun tak biasa. Sebab istilahnya pun kong kaling kong kan. Kaling kong. Wal'iyadzubillah. Ikhtilas. Ikhtisab misalnya dengan cara yang kerja haram. Ya haram lah. Tempoh hari kan saya nyatakan jemaah sekalian ya. Bahwasanya apa yang kita peroleh ini menjadi haram jika caranya haram.
Tapi kalau caranya halal, maka hasilnya halal. Walaupun ia diberikan pada kita daripada sumber yang haram umpamanya. Contoh, katalah ada orang kerja, kerjanya apa? Jadi cikgu. Halal. Kerja cikgu kan halal. Mulia apa kan? Pegawai ini, pegawai ini halal. Tiap bulan dapat gaji daripada kerajaan. Kerajaan persekutuan atau mungkin kerajaan negeri. Dan mungkin sumber yang duit gaji yang diberikan pada cikgu dan tadi mungkin daripada duit sumber yang haram, kerajaan sumber yang haram, dari yang haram diberikan pada cikgu. Cikgu terima halal ke haram? Halal apa sebab halal? Kerana dia dapat duit tadi daripada kerja yang halal. Jamaah katalah jual barang, jual nasi karena kita buka restoran, jual nasi. Jual nasi halal kan? Nasi itu halal. Kita jual, orang pun beli. Makan puas-puas, kenyang-kenyang, habis RM5. Habis RM15, 20 sen. Kawan yang makan tadi bayar harga makanan kita jual, akadnya kan jual beli kan? Transaksinya jual beli. Bayar RM15, 20 sen tu daripada duit yang haram sebenarnya, sebab dia semalam dapat nombor ekor. Semalam dapat nombor ekor. Dia dapat duit itu dari sumber yang haram. Tapi kita dapat duit daripada dia karena kita jual. Kita halal ke tidak terima? Halal. Yang haram dia. Wah, duitnya sama kan? Duit itu tak berubah je mas kan? Semalam dah dapat nombor ekor tu duitnya macam juga warna dia. Jadi dia dapat haram, tapi kita dapat dari dia halal sebab akadnya, transaksi yang halal. Dia transaksinya dengan orang sebelumnya haram. Bila kita dah dapat halal, kerana kita jual barang, wal'iyadzubillah, tumadzubillah. Tiba-tiba kita berikan pula, dah dapat banyak, untung banyak, niaga. Kan? Kita pun ingin lagi membesarkan lagi kedai kita. Kita pun ingin dapat tapak baru. Nak dapat kelulusan pula, payahnya bukan main. Jolok Jolok. Kita jolok. Haram ke halal? Perbuatan kita haram. Orang yang menerima jolok tu haram. Wah, duit yang kita gunakan untuk jolok asalnya halal. Tengok duit ni haram jadi halal. Jadi halal atau haramnya bergantung pada transaksinya. Karena apa? Saya dapat ni apa? Oh, saya dapat ini karena saya dapat balik pinjaman hutang yang saya berikan. Orang tu hutang sama saya RM1,000. Saya ada hak untuk mendapatkan balik. Sebab itu hak saya. Dia wajib membayar balik tanggungan hutangnya RM1,000. Tiba-tiba, ni cik, ni hutang saya RM1,000. Ayah, saya terima. 100% halal RM1,000 yang saya terima. Sebab akadnya, transaksinya, yakni bayar hutang kan. Kawan itu saya tidak perlu tahu dapat RM1,000 dari mana. Jika sekiranya dia dapat RM1,000 tadi karena pecahkan tabung khairat di surau, itu urusan dia dengan sana. Kita jangan, saya tak nak cik, saya tak nak, itu duit panah. Macam mana boleh duit panah? Dia nak bayar hutang, kita ada. Saya tahu, awak betul kan, ini mesti duit surau kan? Saya tak akan jual nasi sama awak. Rugi. Kita halal, dia yang haram. Jadi halal haram dalam bab ini, tengok atas apa kita terima. Atas dasar transaksi apa kita. Bila tidak, ya nanti seolah-olah. Sebab ini hal daripada segi al-kasbu ya, bukan daripada zatnya. Kalau benda zatnya haram, memanglah haram. Kan? Si kaki pendek kan, memang haram. Pindah ganda berpuluh-puluh pun daripada tok guru pada siapa, ada dia imam, haram tetap haram lah. Itu memang apa? Memang apa namanya? Ya memang haram lah. Haram zati ya.
Haram tadi. Yang ini tidak, ini kena dipikir. Oh, saya ni dapat halal ke haram ya? Tengoklah kamu awak dapat sebab apa, atas usaha apa, atas transaksi apa. Oh, atas kalau begitu. Malalah. Sewakan rumah tu disewa oleh kita ada rumah disewa orang. Berapa sebulan? Sekian. Dan kita tak tahulah duit yang dijadikan baik untuk bayar sewa rumah itu kita tak tahu. Mungkin daripada gajinya, mungkin jual itu, mungkin curi, mungkin kita tidak perlu tahu setiap bulan cik minta cik ini duit ini you dapat halal ke haram. Yang kita soal dia pasal apa? Itu urusan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan saya terus terang, saya tak mau berbohong. Kalau berbohong itu hukumnya dosa. Ini sebetulnya semalam ada orang juluk saya. Jadi rasuah, ya memang ini dua rasuah. Ya, haram buat dia. Tapi halal buat kita sebagai sewa. Kan sewa rumah kan. Jangan yang duit rasuah saat ini, ada tak yang duit gaji? Kenapa seakan begitu jamaah sekalian? Sebab tadi di awal dah saya sebut. Ini duit haram, ini duit halal, ini gaji, ini jual apa semalam. Karena dia nak melancong, karena salah memahami agama, dia ingat yang haram itu hanya, benda yang haram hanya tidak boleh dimakan, tapi boleh diguna untuk yang lain. Akhirnya pergi, boleh bawa duit. Yang halal, diletakkan beg lain. Yang duit panah, beg lain. Atau pakailah kot itu, kocek sebelah kanan halal, yang kiri, yang kanan bawah. Jadi bila nak makan aja makan, pastikan begini, nak makan duit yang kanan. Nak beli kasut, yang sini. Apa difikir beza duit tadi? Saya ingat banknote tu sama je kan yang rasuah yang bukan rasuah. Bukan begitu. Sebab dia kata yang haram tu hanya tak boleh dimakan. Tidak jamaah sekian. Tidak. Disedekahkan pun tidak boleh. Maksud saya bila disedekahkan pun kan orang tu tak dapat pahala. Sebab itu orang duit rasuah, kemudian orang buat apa duitnya, niatnya tak boleh sedekah. Niatnya hanya nak membersihkan dirinya daripada rasuah. Tapi tak dapat manfaat apa-apa. Dapat rasuah RM1,000, disedekahkan RM990. RM999, ambil RM1. Yang RM1 itu pun tetap haram. Tetap haram. Baik. Ini apa namanya? Jadi kesannya tu sangat berat sekali. Sangat berat sekali. Di dalam Al-Quran, yang ingin saya sampaikan di sini sekalian, yakni apa namanya? Sebabnya. Apa sebab? Apa punca? Dalam buku ini tidak ada, jadi saya tambahkan lah. Dalam buku ini tidak ada. Yang ada nanti, mungkin ada dua siri ni ya, yang saya ingin jelaskan. Khasnya nanti muka surat 276, dan seterusnya. Penjelasan agak panjang. Kesannya, saya lebih kepada tunjukkan kesannya. Bila kesannya sangat dahsyat, mana perbuatan itu dahsyat. Baik, yang ingin saya sampaikan kali ini jamaah sekalian, yakni asbabul kasbil haram. Apa punca, apa sebab orang itu melakukan kerja haram untuk mendapatkan apa namanya harta benda. Kasbul haram, buat kerja haram. Benda itu halal. Kan duit halal menghasilkan. Tapi kenapa mencarinya, mendapatkannya dengan cara tak betul? Sebab pertama, adamul khauf wal haya minallahi azza wa jal. Karena tiada rasa takut dan malu kepada Allah. Ini satu. Langsung tidak ada rasa takut dan malu kepada Allah. Okeylah kalau tidak takut pada Allah, sekurangnya malu kepada Allah. Penting sekali. Al-khawf wal haya'u minallahi ta'ala wa husnu muraqabatihi siyajatu kulliha taqil muslimin wa tahmihi min wuqu'il haram. Perasaan takut dan malu kepada Allah adalah pendinding benteng bagi orang muslim untuk terjebak, terjerumus dalam lembah
haram, lembah maksiat, takut dan malu, pendinding utama bagi diri Muslim daripada terjebak kepada buat kerja-kerja haram. Walaqad 'arrafa Nabi sallallahu alaihi hayatul haqiqi ta'rifan jami'an mani'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mendefinisikan, mentakrifkan malu yang sebenar-benar malu. Di dalam hadis sahih daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an yang dirawikan oleh Imam Ahmad dan Tirmizi. Dan hadis ini dinilai hasan sahih oleh Imam Nasiruddin Albani. Ibnu Mas'ud berkata, Nabi bersabda, "Istahyu minallahi haqqal haya." Malulah oleh kamu kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Kamu hendaklah punya perasaan malu kepada Allah dengan sebenar-benar. Qala qulna, lalu sahabat pun berkata, "Ya Rasulullah, inna nastahyi walhamdulillah." Ya Rasulullah, sesungguhnya kami semua ni malu kepada Allah. Alhamdulillah, kami malu pada Allah ya Rasul. Kami malu pada Allah ya Rasul. Qala, Nabi bersabda, "Laisa dzak." Bukan macam itulah yang aku maksudkan. Yang aku maksudkan adalah kamu malu pada Allah. Ini bukan kemudian kamu kata, aku malu pada Allah. Bukan. Walakinnal istihya minallahi haqqal haya. Tetapi hakikat malu yang sebenar-benar malu kepada Allah ialah antahfadhar ra'sa wa ma wa'a. Engkau memelihara, engkau menjaga otak, memori dalam otak daripada apa yang engkau masukkan. Artinya, apa yang kita nak simpan dalam otak kita, memori kita yang kita nak dengar, jaga. Jangan semuanya masuk. Pastikan yang masuk dalam kepala kita hanya benda-benda yang baik. Pastikan yang ada dalam memori kita benda-benda yang elok. Jangan semuanya dimasukkan. Yang kedua, wal batnu wa ma hawa, dan hendaklah kamu jaga perutmu dan apa yang ada dalam, dan apa yang kamu nak masukkan. Jangan apa saja asal boleh masuk. Jaga perut daripada apa yang kita nak masukkan, fikir dahulu. Ini agak-agak elok ke tak elok masuk perut? Elok dari segi agama ya, bukan elok dari sedap tak sedap. Mulai elok tak sedap. Pastikan yang masuk adalah halal. Itu namanya malu sebenar-benar malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi, bila seseorang itu sudah hilang perasaan malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, pasti mudahlah buat salah. Saya tidak tahu di negeri ini atau di negeri lain, kadang-kadang di negeri jiran jemaah sekalian di Indonesia, yang boleh dikatakan dia punya apa ya? Saya suka tengok TV di Indonesia ni. Bukan sebab saya orang sana, tapi apa ya? Transparansi, keterbukaan tu sangat ketara sekali. Kebebasan. Dia punya KPK dia agak kuat sekarang di sana tu. KPK dia. KPK. KPK itu maknanya di Malaysia SPRM dia. Sangat kuat. Tak pandang bulu. Yang tangkap semuanya jerung-jerung belaka. Tak ada yang dengar kecil-kecil tak ada. Menteri minggu depan dah tak layak jadi menteri kerana dah dibubar kabinet. Hari ini kena tangkap. Wakil rakyat, ketua parti, gubernur bank negara, apa lagi? Semuanya. Gubernur ni provins. Yang peliknya ditangkap dah itu, keluar TV masih senyum-senyum. La ilaha illallah Rasulullah. Dapat bersalah tu.
Dia boleh sengih-sengih. Di sini mungkin kalau ada pun sekurang masih tutup muka kan. Tutup muka, surat khabar Tamil Nisan pun. Masih itu surat khabar Tamil Nisan pun. Mahal harga dia tu. Macam orang tak tahu siapa yang itu. Macam mana ya? Malu. Iya. Menipu ini. Itu yang pertama. Ya. Jadi tidak ada rasa malu sama sekali. Nabi bersabda, "Idza lam tastahi fasna ma tasha." Apabila kamu sudah tidak malu pada Allah, buat sajalah apa yang kamu suka. Artinya, bila orang sudah hilang perasaan malu, pasti akan buat apa saja dia suka. Idza fasna ma tasha. Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, "Innakum lataghfuluna an afdhalil ibadah." Kamu sering kali melupakan, kamu sering kali mengabaikan bahawa ibadah, termasuk ibadah yang paling utama itu adalah al-wara'u. Wara' yakni ada sifat malu. Umar Al-Faruq radhiyallahu an pernah berkata, "Kunna nad'u tis'ata a'syaril halal makhafatan an naqa'a fil haram." Kami, kata Umar, meninggalkan 9/10. Mana 90%? Kami meninggalkan 90% daripada aktiviti transaksi kami yang halal sebelumnya, makhafatan an naqa'a fil haram. Karena kami khawatir jatuh kepada haram. Ini dulu, kalau begitu karena kami terlalu khawatir, yang ini saya ini tinggalkan. Wah, dia belum yakin, belum pasti yang itu haram. Hanya karena takut ianya haram, ditinggalkan. Belum yakin yang itu haram. Sikap berhati-hati Umar Khattab. Salafus Saleh berkata, "Tafaqqadu minhu thalathan." Hendaklah kamu sentiasa menghindarkan diri daripada 3 jenis orang ini. Ulama salafus soleh berkata, hindarkan dirimu daripada dekat-dekat bergaul dengan 3 orang ini. Yang pertama, in kana mu'taqidan li bid'atin fala tujalisuhu fa inna lisani syaitan yantiq. Hindari dirimu daripada pengamal-pengamal bid'ah. Jangan kamu duduk dan berkawan dengannya. Karena sesungguhnya pengamal bid'ah itu bercakap dengan lidah syaitan. Bila bercakap menggunakan lidah syaitan. Ya sebab apa? Karena yang diucapkan semuanya salah kan? Sebab itu hati-hati. Yang kedua, in kana sayyu'ut tu'mah fa 'anil hawa yantik. Hindari diri kamu daripada orang yang suka kebiasaannya, yakni ambil atau makan atau gunakan atau mendapatkan harta yang haram. Karena ia bercakap, dia pasti menggunakan hawa nafsu. Yang ketiga, wa ila yakun makinal aql fa yusidu bi kalamihi akthar mimma yasluhu. Dan jauh oleh kamu daripada orang yang lemah berfikirnya. Bodoh maknanya. Bodoh di sini maksudnya bukan bodoh maknanya tidak ada ilmu ya mas kan ya. Kan dalam bahasa Melayu bodoh pun tak semestinya orang yang tak berilmu. Kita pun kata, apalah bodoh punya orang. Kan tak semestinya bodoh maknanya tak berpelajaran. Maknanya orang yang cara berfikirnya apa ya? Ya sentiasa tidak betul lah. Suka apa? Dia suka tak betul lah. Jangan karena dia ucapannya lebih banyak mendatangkan kerusakan daripada kemaslahatan. Ini 3 orang yang kita suruh berhati-hati. Yang cakap dia yang suka berbelit-belit lah. Suka tipu lah. Sebab kedua,
Kenapa orang suka sangat mudah sangat buat kerja haram, kerja tak betul untuk mendapatkan sesuatu. Dan sedangkan benda itu salah. Kalau pertama kerana hilang perasaan takut dan malu pada Allah, yang kedua al-hirsu 'alal muktasibis sari', yakni kerana ingin cepat kaya. Dalam bahasa Melayu, ingin cepat kaya. Ba'dun nas yastajiluna fi qadiyati rizqi fa hum yuridun al-husul 'ala mal min ayyi jihatin wa bi ayyi tariqin hatta law kana min haram. Sebagian orang nak cepat mendapatkan rezeki. Bagaimana caranya? Secepat yang boleh, walaupun dengan cara yang haram. Fal muktasibus sari indahum wal ghayah. Orang-orang ni yang penting adalah tujuan. Janji dapat. Cara tidak menjadi masalah. Cara tidak penting. Orang seperti ini, kalau orang ingin cepat, sehingga yang haram pun dilanggarnya, cara yang tak betul pun dilakukannya, hendaklah ingat hadis Nabi SAW. Hadis ini sahih riwayat Imam Hakim daripada Ibnu Mas'ud. Hadisnya berbunyi begini: Laisa min amalin yuqarribu minal jannati illa qad amartukum bih. Tidak ada satu amalan pun yang boleh mendekatkanmu kepada surga melainkan aku dah suruh kamu melakukannya. Tidak ada satu amalan yang boleh mendekatkan kamu ke surga melainkan aku dah suruh kamu melakukannya. Wala amalan yuqarribu minan nar illa qad nahaitukum anhu. Dan tidak ada satu amalan pun yang membolehkan kamu dekat dengan neraka, menyebabkan kamu masuk neraka, melainkan aku dah larang kamu melakukannya. Mana dah sempurna syariat Nabi. Semua amalan yang membolehkan kita masuk surga bila kita buat, Nabi dah jelaskan. Semua perbuatan yang bila kita melakukannya, kita masuk neraka, Nabi pun dah tunjukkan. Jelaslah maksudnya. Ini surga, ini neraka. Fala yastabitanna ahadun minhu rizqah. Fa inna Jibril ulqa fi rawi anna ahadan minkum la yakhruja minad dunya hatta yastakmila rizquh. Dan jangan sekali-kali seseorang itu terpesona, terpedaya hanya kerana rezeki yang diharapkannya lambat tiba. Karena lambat sangat, tak sabar-sabar, lalu ambil shortcut. Jangan, Nabi kata, jangan. Kerana Jibril pernah datang kepada aku dan memberitahu aku. Apa kata Jibril kepada aku? Kata Rasul, sesungguhnya seseorang itu, wahai Muhammad, sesungguhnya seorang daripada kamu, wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan berpindah daripada dunia ke alam barzah, matilah maksudnya, sehingga rezekinya dicukupkan oleh Allah. Allah tidak akan matikan seseorang sehingga rezekinya dicukupkan. Selagi belum cukup, maknanya belum mati. Jadi karena sekarang kita belum mati, makna rezekinya belum cukup. Percayalah. Sebab itu Allah bagi sikit-sikit. Contoh, katalah rezeki kita, katalah ada 100 yang Allah telah tetapkan. Dan sekarang Allah dah bagi kita 80. Kita belum mati. Kan masih ada 20 kan. Bagi lagi 10. Tinggal 10 lagi. Belum mati. Bagi lagi 5. Tinggal 5. Belum mati. Begitu meninggal, maknanya rezekinya cukup. Sebab itu Allah bagi sikit-sikit. Kalau 100 itu dibagi, mesti pendeklah umur dia. Sebab bila orang mati, mana rezekinya dah cukup. Selagi belum cukup, belum mati. Jadi kenapa mesti nak? Masya Allah. Pasti cukup. Tak ada yang dikurangi. Sedikit seorang pun tidak ada. Ini kata Jibril kepada aku, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullah ayuhan nas, maka bertakutlah kamu wahai manusia kepada Allah. Wajmilu fit talab. Hendaklah kamu hati-hati, perelokkanlah usaha kamu dalam mencari rezeki. Fa inistabtu ahadun minkum rizqah,
jika sekiranya rezeki yang Allah tetapkan buat kamu ni lambat. Engkau mengharap kalau boleh besok, tapi Allah tak bagi besok. Kalau boleh minggu depan, atau Allah tak bagi minggu depan. Kalau boleh tahun ini, tapi Allah belum bagi tahun ini. Tapi pasti Allah akan berikan. Sebab itu Allah datangkan buat kita. La yatlubhu bimaksiatillah. Jangan sekali-kali mencarinya dengan maksiat pada Allah. Fa innallaha la yanalu fadlu bimaksiatihi. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan rezekinya yang halal dengan menderhakainya. Bahasa mudah. Katalah rezeki yang Allah hendak berikan kepada saya berdasarkan apa namanya yang Allah telah tetapkan, kurnianya, rahmatnya sebesar ini. Nih. Dan Allah suruh kita mencarinya dengan cara yang syar'i. Cari. Ya, pasti saya dapat juga. Nih. Sebaliknya, bila saya mencarinya dengan cara yang tidak syar'i, saya cari-cari dan dapat, tapi tidak secara syar'i ya, haram ya. Bila saya dah dapat yang haram jemaah sekalian, karena saya nak cepat, nih, rezeki yang Allah jamin kepada, yang Allah takkan buat saya yang halal ini, dah ditahan. Lalu apa untung saya? Saya mendapatkan dengan yang haram. Sedangkan bila saya sudah memberikan yang haram, yang halal yang Allah berikan untuk saya, dah ditahan. Jadi rezeki saya tidak bertambah. Rezeki saya tidak bertambah. Ngam, mati macam juga nanti. So rugi ya. Dengan cara yang haram rezekinya tidak bertambah, sementara ia kehilangan yang halal. Wahal bila mencarinya dengan yang halal, pun dapat itu juga. Tapi itulah syaitan berkata, tak, kalau kamu cari dengan cara yang haram, dapat banyak. Kalau yang halal, sikit. Itu fatwa iblis. Itu fatwa iblis. Kita kan melihat yang luar gamatnya ya. Tidak jemaah sekalian, sama sekali tidak. Sebab itu Nabi kata, jika sekiranya lambat Allah bagi kamu rezeki yang Dia telah tetapkan, jangan kamu mencarinya dengan cara menderhakai Allah. Fala yatlubhu bimaksiatillah. Jangan dia mencarinya dengan cara menderhakai Allah. Fa innallaha la yanalu fadlu bimaksiatihi. Bahasa mudah itu tadilah. Dah tetapkan di sini. Wahai hambaku, inilah dia. Dan aku pasti akan berikan pada kamu. Dan aku tidak akan matikan kamu selagi apa yang aku terangkan aku berikan pada kamu. Dan carilah dengan cara yang syar'i. Dahlah dapat pahala pula, masuk surga. Tapi ingat, kalau kamu tak sabar-sabar, nak capai dapat dengan cepat, karena Allah kata ini kena susah payah dan lambat sikit. Dapat. Mungkin sebanyak yang Allah telah sediakan. Tapi karena dah dapat yang haram, yang halal itu dah ditahan dah. Coba sekarang di mana untungnya? Rugi serugi-ruginya. Dahlah dia dapat dosa, masuk neraka, sementara kuantiti rezekinya sudah tidak bertambah. Ini hakikat yang Nabi bagi tahu pada kita, yang Jibril bagi tahu pada kita. Sebab itu amat rugi sekali orang yang mendapatkan habuan rezekinya dengan cara yang haram. Dengan cara yang haram. Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna aktsara ma akhafu 'alaikum ma yukhrijullahu lakum min barakatil ard." Qila wa ma barakatul ard ya Rasulullah? Qala zahratud dunya. Sesungguhnya sesuatu yang paling banyak aku takuti atas kamu ialah keberkatan yang Allah keluarkan, keberkatan bumi yang Allah keluarkan buat kamu. Sahabat bertanya, apakah keberkatan bumi yang kau maksudkan ya Rasul? Zahratul dunya. Zahrah itu maksudnya bunga, dunia itu dunialah. Jadi Nabi memberikan nama dunia ini diberi sifat zahrah. Bunga. Bunga itu cantik. Tapi berapa lama tahannya? Berapa lama tahan kecantikan bunga? Keindahan dunia. Keindahan bunga. 2 bulan tahan? Bunga hidup, bukan bunga plastik.
Katalah jamaah import karena ya banyak duit import bunga daripada Netherlands umpamanya. Daripada Dahik sana. Bukan main mahal. Lalu kita letakkan di meja hiasan. Tahan berapa lama agaknya kecantikan dia? 6 tahun tahan? Oh, tak tahan. Berapa lama ya? Ya sekejap lah kita. Itu sekejap aja. Lepas itu, ya begitulah dunia. Jadi rugi apabila mendapatkannya dengan cara yang فَلْيَعْلَمَ الْعَاقِلَ أَنَّ الدُّنْيَا زَائِلَةٌ وَأَنَّ مَوْقُوفٌ مَسْئُولٌ بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ عَنْ كُلِّ مَا اكْتَسَبَ وَكُلَّ مَا أَنْفَقَ. Maka hendaklah wahai orang-orang yang berakal, hendaklah tahu, faham bahwa dunia ini akan lenyap, sirna. Wa anna maqufun mas'ulun baina yadayillah. Sedangkan kamu akan disoal di hadapan Allah Subhanahu wa taala atas setiap apa yang kamu dapati dan setiap apa yang kamu keluarkan. Mu'az bin Jabal meriwayatkan hadis daripada Nabi SAW dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Baginda bersabda, "Lan yazula qadamu 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in." Tidak sekali-kali akan berganjak kedua tapak anak Adam pada hari kiamat sehingga ia disoal, dipertanggungjawabkan tentang 4 perkara. Anak Adam tidak boleh bergerak daripada tempatnya di hari kiamat selagi belum lulus menjawab 4 pertanyaan. An jasadihi fima ablah. Disoal tentang tubuh badannya, untuk apa dahulu dimanfaatkan kesehatan tubuh badannya. Dahulu kamu sehat, untuk apa kamu habiskan? Wa an umrihi fima afnah. Ditanya yang kedua tadi tentang umurnya, wa apa dihabiskan? Wa an ilmihi kaifa amala bih. Tanya tentang ilmunya, wa apa diamalkannya? Yang keempat yang paling parah, wa an malihi, tanya tentang hartanya. Min ainak tasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana ia perolehi dan kemana ia dibelanjakan. Berat sungguh. Bagaimana diperolehi? Inilah yang tajuk yang bukan main susah nak menjawab. Dengan ini ya Allah, dengan ini lagi. Kami dapat dahulu dengan bini. Ya dulu. Yang ini pula. Ini dahulu. Yang ini saya dapat ini yakni karena saya menternak ayam lalu. Ya betul. Yang ini pula ini macam mana? Ini masa itu saya jual durian. Betul. Yang durian tu kamu dapat mana? Ini kebun sendiri ke kebun orang? Kebun sendiri ya, betul. Tanah. Masya Allah. Betul kamu yang tanam. Tapi kamu tanam macam di tanah jiran. Sempadan tu dah masuk ke itu. Dia pandai tanam di tanah jiran lalu dicondongkan ke rumah dia. Salah. Yang ini pula kamu benar. Kami dapat daripada ini orang bagi katanya. Bagi atas nama apa kamu bagi? Yalah dia bagi katanya hadiah, saya terimalah. Hadiah? Yalah saya bagi hadiah. Dan Allah, betul hadiah? Iya hadiah. Ya kalau hadiah betul, ya lepas. Kadang-kadang mungkin bukan hadiah. Tapi jolok ke? Apa? Ya di ini. Sebab kadang orang tak boleh bezakan jemaah sekalian ya. Ini sedekah ke, ini rasuah ke, kadang tak boleh bezakan. Telah ditangkap, ditahan di polis, ada roadblock. Wah, lesen dah mati, protek tak ada. Maksudnya saya ikhlas lillahi ta'ala ini sedekah jalan. Ikhlas lillahi ta'ala, sedekah cik. Betul saya nak, ya ini sedekah. Ya terima kasih sempena hari Jumaat saya nak bersedekah.
Boleh dah keluarkan. Okey, terima kasih Cik karena terima kasih sekah. Tapi walau sampai ambil buku walau bagaimanapun Cik salah ni ini. Jadi ini surat saman nanti bayarkan. Mengamuk kita. Apa pula kena saman? Encik salah. Kan lesen tak ada, rotek tak ada. Samanlah. Cik bayar nantilah. Kita pun tak boleh lah, tak cik lah. Dah pakai masya-Allah. Lah, encik apa salah? Encik salah, saya saman. Encik bagi sedekah, saya terima. Rupanya maksudnya kita bagi tadi jangan keluarkan saman. Kan? Jadi kalau tak keluar saman, kita bagi tak keluar saman, itu bukan sedekah, itu rasuah. Tapi saya tak niat rasuah, saya niat sedekah katanya. Ya, polis pun dah belajar juga. Tak apa saya terima lillahi ikhlas sebab ini hari Jumaat. Takut nanti encik punya niat ikhlas sedekah tapi saman tetap saman. Itu bukan rasuah. Polis tak terima rasuah itu. Boleh terima. Kan sedekah kan? Kan memang orang itu waktu kena saman dan disaman. Ya, sudahlah. Itu polis terimanya tak salah. Tapi yang memberi tadi masih mengamuk juga. Oh, dah dapat masih nak rasuah ke? Ya, iyalah salah. Kalau itu mana? Tarik balik. Itu kalau itu bukan sedekah, itu rasuah. Kalau nak niat sedekah, ya janganlah. Kalau ditanya katalah, betul awak nak sedekah? Betul, saya tidak ada niat rasuah. Semenjak bila awak niat sedekah ni? Ya masa jumpa polis tadi, tiba-tiba tergerak hati nak sedekah. Niat nak sedekah datang dari rumah lah, dah letakkan tu, mana-mana saya jumpa polis, tak kira lah. Boleh di balai ke, boleh di jalan ke, saya nak jumpa. Jangan, Masya Allah. Paling berat, min ainak tasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana kamu dapat, ke mana kamu belanjakan. Kesannya luar biasa. Ini baru sebabnya yang nanti kesan-kesannya satunya doa tidak dikabulkan. Ada satu kisah Sa'ad bin Abi Waqqas. Nanti sampai hadisnya. Setelah sekian lama, pada zaman Nabi tanya, ya Rasulullah, tolong ya Rasulullah beritahu kami macam mana supaya doa ini makbul. Doa makbul. Nabi bagi petua, bagi panduan. Atib matamak. Ya, pastikan yang kamu makan ini semuanya halal. Doa kamu makbul. Semenjak itu dia pastikan setiap yang nak ditelan, yang nak dipakai halal. Setelah berlalu berlama pada zaman Umar bin Khattab, Masya Allah, dia difitnah oleh orang, lalu dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan doanya dikabulkan. Dan orang yang memfitnah itu, kerana dia buta, dia tanya macam mana boleh buta? Ya, saya buta karena mustajabati da'wati Sa'ad, karena kemakbulan doa si Sa'ad. Itu dalam hadis sahih itu. Doanya sangat-sangat makbul. Kalau kita ingin doa makbul, satu di antaranya apa yang kita ambil pastikan halal 100%. Berusaha untuk walaupun sedikit, walaupun kecil. Dan benda yang haram, cara yang haram tidak boleh digunakan dengan makan ke, digunakan itu tidak boleh. Bukan hanya haram dimakan ya, tak boleh. Untuk besarkan longkang pun haram juga. Jangan tak kata orang kalau benda haram boleh untuk buat tandas, sebab tandas kan najis katanya. Untuk beli kasut boleh, kan kasut dipijak. Tapi kalau beli songkok tak boleh sebab atas kepala. Manalah fatwa seperti itu tu. Ya tidak bolehlah, haram-haram semuanya, intifak dipanggil intifak. Masih banyak ini tentang sebab-sebabnya. Dan seperti Mas katakan tadi, dalam buku ini pun agak panjang juga. Jadi insyaAllah nanti saya akan sambung. Khasnya tentang kesannya, sebab-sebabnya pun belum habis. Apa yang akan berlaku bila seorang itu tidak begitu kisah pada benda yang haram. Mudah-mudahan berkati jamaah sekalian, yang benar-benar Allah jua, yang kalian diri.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insan lafi khusr illa alladziina aamanu wa amilus solihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.